Chapter yang keempat, indeks set dan logaritma, contoh 14. Nisbahkan penyebut dan permudahkan setiap yang berikut soalan B. 1/7 set 2 tambah 5 set 3. Okay, so kita nak nisbahkan penyebut dia, lepas tu kita permudahkanlah apa yang kita boleh permudahkan lagi. Okay, so nisbahkan penyebut dulu eh. Okay, so kita nak nisbahkan penyebut, kita kena darabkan penyebut dengan dia punya set conjugate eh. So ni dia punya set conjugate. Okay, so kalau kita ada apa tu ungkapan A set M tambah B set N, set conjugate dia ialah A set M tolak tolak B set N. Okay, kalau kita ada ungkapan A set M tolak B set N, set conjugate dia ialah yang atas ni eh. So sebutan ni sama sebutan ni, sebutan ni sama sebutan ni, cuma operasi je akan berubah. Okay, kan yang ni sebutan ni sama sebutan ni, sebutan ni sama sebutan ni, operasi je yang kita ubah. So set conjugate dia, okay. Okay, bila penyebut darab dengan set conjugate penyebut, pengangka pun kena darab dengan ungkapan yang sama, iaitu set conjugate untuk penyebut. Okay, so kita darabkan lah. 1 darab 7 set 2 tolak 5 set 3 dapat 7 set 2 tolak 5 set 3 lah, macam ni. Okay, 7 set 2, okay, 7 set 2 tambah 5 set 3 darab 7 set 2 tolak 5 set 3. Cikgu boleh gunakan shortcut, kalau nak kembangkan macam biasa pun boleh juga, tapi cikgu nak guna shortcut A tambah B darab A tolak B. So guna shortcut, dia akan jadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay, so kita kena kenal pastilah siapa A, siapa B, lepas masukkan dalam ungkapan ni. So A kita dekat sini ialah 7 set 2, B kita dekat sini ialah 5 set 3. So masukkan dalam ungkapan ni, dia akan jadi okay, A kita 7 set 2 kan. So 7 set 2 kuasa 2 macam ni, 7 set 2 kuasa 2, K tolak B kita ialah 5 set 3 kan. So 5 set 3 kuasa 2 macam ni, 5 set 3 kuasa 2. So A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay, so okay, yang ni kita bawa turun sebab tak boleh permudahkan dah, so bawa turun je. Okay, yang ni kita boleh permudahkan lagi, buka bracket dia kan, so kena kembangkan ni lah. 7 kuasa 2 49 set 2 kuasa 2 2, 2. Okay, darab 2 lah maksudnya. Okay, okay tolak, okay, 5 kuasa 2 25 set 3 kuasa 2 3, so darab 3. Okay, okay, so yang ni bawa turun je. Okay, yang ni boleh masuk dalam kalkulator. 49 darab 2 tolak 25 darab 3 akan dapat 23. So yang ni turunkan sebagai 23. Okay, 7 set 2 tolak 5 set 3 per 23. Ada tak lagi yang kita boleh permudahkan? 7, 5, 23, set 2, set 3 tak boleh permudahkan dah eh. So inilah ungkapan termudah untuk ungkapan ni. Okay, so ni jawapan dia.